在新加坡那边讲做讲啥物？伊讲咧，啊，你看到爱鸡毛？爱鸡毛。爱鸡毛。多少多少公里鸡毛？三公里。三公里。Tapi udah berhenti dua bulan nggak lanjut. Mama udah nggak tahu. Stop. Two months ago. Sudah sudah lama jo. Jo sampai mana? Oh, itu kau lah. Ah, ni lapai dah jo sampai lah. Sampai oh, itu aku sih. Yang buat aku suar, aku sih yang tu tapi lapai. Jadi kan, kalau bukan aku tapi lapai, aku mana kah? Di sini kira sepuluh ribu. Sepuluh ribu, kui kui lain. Singapura kui lain. Bandi. Hah? Bandi. Cari Singapura dolar. 12,000. 12,000 ah. Hah? Kebicing ah. 12,000 dolar. 12,000. Satu kali. Ah. Kalau kau tu sampai, kau mau kiri tak boleh kiri. Apa kau mau berita hari ni awal? Ikan ibu loh iyo. Ibu loh kau kau kiri ni iyo. Sekali lemah ada dalam tambah satu obat lagi. Jadi 18,000. Oh. Apa mai? Apa itu? Dan 18,000 sekarang. Tapi mama nggak lanjut. Lanjut. Sampai. Sampai dah jauh lah. Sampai bawa jauh lah. Kau mau berita hari ni? Ikan tu tuju dan si. Mak gua ni. Ikan tu tuju dan si. Ikan kau pasti beli ho. Ikan tu tuju dan si. Oh, pasti beli ho. Tuju dan si. Pasti beo, so lu kau bocor, lu jual sakit lah. Satu kali jadi ceng. Ah, ini selapai. Jual beo, kau bocor ni dia nak pokesi. Ah, jual tensi. Nasi lu jual ni boleh pokesi ya? Ada. Lu mui bo, nasi lu jual esi bo. Kau jual kemo esi bo.